Selamat datang ke Cik Guling Channel. Hari ini sama-sama kita belajar matematik tingkatan 5, bab 6, kecerunan dan luas di bawah graf. Dalam bab ini, kita hanya perlu menguasai dua konsep yang utama, yaitu kecerunan dan luas. Adakah anda sudah bersedia? Mari kita mula dengan bahagian yang pertama di bawah topik ini, yaitu kecerunan. Bagi graf jarak masa, kecerunan sama dengan kadar perubahan jarak, yaitu laju. Rumusnya ialah perubahan jarak bahagi dengan perubahan masa. Kalau unit bagi jarak ialah meter, unit bagi masa ialah saat. Unit bagi laju ialah meter per saat. Bagi graf laju masa pula, kecerunan sama dengan kadar perubahan laju, iaitu perjutan. Rumusnya ialah perubahan laju bahagi dengan perubahan masa. Jika unit bagi laju ialah meter per saat dan unit bagi masa ialah saat, unit perjutan ialah meter per saat kuasa 2. Kesimpulannya, kecerunan sama dengan perubahan paksi Y bahagi dengan perubahan paksi X, iaitu kecerunan sama dengan Y2 tolak Y1 bahagi dengan X2 tolak X1. Adakah anda menghadapi masalah atau selalu membuat kesilapan semasa membubuh nilai ke dalam rumus kecerunan? Saya harap penerangan yang seterusnya dapat membantu anda. Tengok pada bentuk graf. Paksi Y ialah paksi mencancang, iaitu paksi yang mendegak, manakala paksi X ialah paksi mengufuk. Jelas kita nampak paksi Y berada di atas, paksi X berada di bawah. Jadi kita pindahkan ke dalam rumus kecerunan, paksi Y sentiasa berada di atas, paksi X sentiasa berada di bawah. Gunakan operasi tolak untuk mencari nilai perubahan paksi Y dan paksi X. Boleh ingat dengan macam ni, ATM, akhir tolak mula. Ingat ya, titik mula di sebelah kiri dekat dengan paksi Y, titik akhir di sebelah kanan. Nomborkan titik mula sebagai 1, titik akhir sebagai 2. Isi nilai titik 2 ke dalam rumus. Nilai Y2 berada di paksi Y. Nilai X2 berada di paksi X. Saya lebih menggalakkan pelajar isi nilai titik akhir sebelum isi nilai titik mula. Ambil nilai Y1 dari paksi Y dan nilai X1 dari paksi X. Seterusnya, saya akan membincangkan dua soalan graf jarak masa dan satu soalan laju masa.